Hujan, hujan, hujan. Ini kawasan-kawasan di sekitar tempat ni. Kita boleh lihat. Ini pokok apa tu? Ciku-ciku. Kan? Ciku kan? If not mistaken, this one is ciku. Tapi aku macam pokok kecil eh. Pokok boleh buah dah. Ini pokok bunga. So ni lah tempat makan. Kita akan makan sarapan lah. Makan sarapan dulu di sini. Muhammad Haziq. Muhammad. Pancake kan? Betul, pancake. Okay, okay, thank you. Hi, morning. Morning. Makan apa tu? Hari ni makan roti bakar. Main dish. Main dish, nasi lemak. Ini adik-adik sini. Okay, thank you. Mana? Dekat sana lah. I think this one je kot. Sini je. Sini je. Yang sebelum tiang. Sebelum tiang, ya, betul. Kat sini kita pun ada kalau nak makan cereal, boleh makan cereal dulu. Kita ada cheese. Kita ada this one. Nah, kalau makan sayur-sayur, kita boleh makan this one lah. Okay. Ini kalau nak buat air panas. Air panas. Berapa jenis air ni? Sama je lah. Itu ada empat, rupanya ada dua saja. Kopi tea. Ya. Dua jenis air, empat. Tapi dua. Magical. Yeah. Kenapa? Macam empat tapi dua. So, kita boleh buatlah air panas kita. Kalau nak angin sejuk, kita juga ada air orange. Ada air orange. Mango. Orange juice lah. Already stated. Kali macam mango. Ya, this one. Nak roti boleh bakar sendiri. Fresh je kita bakar. So, jom kita makan dulu. Morning. Sarapan. Oh, so pagi-pagi kita minum air yang sejuk lah. Kita minum air sejuk. Dengan air orange. Pancake sama lah dengan saya. Bisa mah pancake bro. Saya vegetarian sekarang. Kita buatlah kopi. Buat kopi dulu. Kita nak ambil kopi. Masuk macam biasa. Masukkanlah sugar ke cream ke yang kita nak lah. Kita masukkan sugar in this case. Because you know, kita ambil 3 sugar. Oh sorry, kita ambil 2 sugar saja. Sebenarnya 3 tapi cakap ambil 2 lah. Saya. Okay, terima kasih. Pancake saya sudah sampai. Tan? Ya. Makan apa? Omelette. Maggi? Omelette. Oh. Ni muka betul-betul bangun tidur ni. Daily vlog, motor vlog. Not only trading lah. Mani-mani lain. First kita rasa dia punya pisang. Pisang ni dia gunakan yang tak terlalu muda lah. Yang tak terlalu tua. Just nice. Kat sini kita ada whipping cream. Buat you guys yang tak suka whipping cream, boleh request dulu sebelum you minta pancake ni. Bismillahirrahmanirrahim. Buat yang order omelette. Oh, this one is sudah omelette. Juga ada sekali dengan. Okay, semua. Kena sini nasi kelabu. Kedua. Pancake dia pun just nice lah. Macam McDee punya. Macam McDonald punya. Just nice lah. Pancake. So this one. Which one we have some salad. I put some cheese. This it have. What is it called? Plastic but I need to tear it up lah. So this one kita juga ada cereal where you can have cereal also. So let's try. This one
is the sauce where you can try. It is basically stated here halal. Ni adalah kawasan di sekitar hotel yang saya duduk, Hotel Anjungan. Jadi kalau anda lihat dekat sini, kita ada gerai-gerai lah yang berada di sekitar sini. Waktu malam is just nice. Waktu malam is just nice. Waktu malam ada pasar malam. Basically saya tak berkesempatan sebab ada aktiviti lain waktu malam semalam. Dan juga waktu tu hujan. Waktu dah on the way balik tu memang hujan. Serius hujan. Tu tak sempat lah nak tengok apa, nak bagi review apa yang ada di sekitar sini. Di sebelah kiri saya ni sekarang kita ada kedai makan. Kedai makan. I think should be ada serapan-serapan macam-macam lah. Boleh pilih-pilih. So just nice. So kita tengok apa yang ada lagi di sudutkan di bahagian depan sana. I think souvenir. Kedai-kedai souvenir pun ada. Anda boleh lihat juga ada kedai souvenir di sini. Kedai perfume di duty. Kedai bebas cukai untuk minyak wangi pun ada. Ada aktiviti, ini semua aktiviti yang ada lah. So this one anda boleh lihat aktiviti-aktiviti yang ditawarkan. Snorkeling kira macam mana bang? Boleh record ah? Boleh. So ini apa trip-trip yang ditawarkan di sini, island hopping, snorkeling. Small boat dalam 3 orang lah maksimum 100. Kalau big boat sah maksimum 10 pack dalam around 200. So macam kalau kita tong-tong 10 orang 20 per person lah. Oh jauh eh, sampai ke depan sana ada pelbagai lagi. I think kalau waktu malam ni meriah tau. Waktu malam should be meriah. Tapi saya tak berkesempatan nak review sampai ke malam sebab saya cakap hujan. Pagi ni pun baru berhenti hujan-hujan yang ada kat sini. Kerana mereka sedang prepare untuk aktiviti-aktiviti laut. Di sana mereka sedang dalam satu trip untuk pergi ke melihat laut-laut yang ada. Kalau snorkeling memang dia sekali ada apa kalau ambil package snorkeling tu? Kita round 2 pulau 4 pantai. Dua pulau empat pantai. Okay, selain so, pulau Pangku, pulau apa tu? Dia pergi minggu ni. Dia pergi minggu Tangguh Island, SKB, Lipper Bay, Coro Bay, Mandi dengan Coro Island. So dekat Coro Island ni kita buat snorkeling lah. So snorkeling ni nak duduk berapa lama terus pulang. Nak balik just call kita, kita ambil. Oh, Coral Island kat sini? Ya, Pulau Giam. Tapi kita akan snorkeling ada kawasan di... dia ada kawasan dekat sini. Dia dah ditakung, dah betul. Bukan open lah. Nombor 2 sampai nombor 7. So, 6 tempat lah kita island hopping. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Itu island hopping. Ya, so snorkeling. Habis snorkeling, kita ubah pula satu pantai lagi. Dia sambung mandi lagi lah. So, nak mandi situ berapa lama terus pulang. Nak balik just call kita, kita ambil. Ah, ya. Nak call, ada line ke ada, bang? Ada line. Yes ada? Ada. Saya yes kat sini tak ada line bang? Tak pasti, selalu memang ada lah. Kalau Sekom BG memang Sekom ok eh. Kalau Yas kat sini saya punya Yas memang tak ada. Serius. Ok. Tu kalau ambil snorkeling lah. Kalau macam just island hopping biasa? Sama. Oh sama juga? Sama je. Kalau island hopping dia makan masa maksimum pun 20 minit. Kalau macam snorkeling tak kisah berapa minit. Snorkeling cuma lama kat sini lah. Betul. Apa yang menariknya dekat pulau-pulau yang kita nak pergi ni bang? Selalunya yang diorang ni tengok island hopping ni just tengok view. Just view view je lah. Yang saya tengok ni ada lain-lain ni macam yang ni kita akan nampak yang island hopping ni kita nampak crocodile rock dengan batu-bentuk buaya dengan batu kapal. Ini ke yang batu belah batu tangkuk? Bukan. Oh, so nampak ini, nampak benda ni lah dekat view-view. Oh. Porok ni boleh pergi kat sini ke ataupun just view saja dia? Just view saja. So anything kalau dia orang nak pergi, ini mana nombor boleh, abang? Duduk je. This one ni lah Bang Musa atau Bapak Faiz. So untuk kita pergi ke island hopping ataupun pergi snorkeling lah. Okay bang, thank you very much for your explanation. So kita boleh ajak member-member kita di sana. Kita tengok apa yang menarik lagi. Saya basically saya punya WhatsApp kat sini memang tak ada line. Totally tak ada line untuk yang pengguna Yas. But if you are you Sekom user, should be good enough. Sekom, I think DG should be okay lah. My line which is yeah, currently at the video I post right now, no signal. So this is the hotel that I stay. Not I only, we. That we stay Anjungan. He's snorkeling 200 only per boat for 10 packs. You tanya siapa nak pergi. Normally dia kata people take around 3 hours lah. Boleh je lagi cepat. Dia kata island hopping tu dalam 20 minit, 30 minit. Lepas tu kalau snorkeling, up to you, you nak berapa lama. Kalau you rasa sudah mau balik, you call them. So it's time for us to do check out lah. We do check out. Kita tengah tunggu van. After this kita akan go home lah. Steam. Gerak dulu berapa roti. Okay, kita gerak dulu. Apa komen, apa macam mana perasaan anda untuk sepanjang event kita? Sangat enjoy dapat jumpa kawan-kawan daripada branches yang lain-lain. Best lah. Dua hari satu malam kat sini memang best lah. Enjoy dapat jumpa branches punya staff yang lain. So far so good lah. Okay, so kita dah shopping dah 1-2 coklat yang ada. Beberapa lah. So kemudian kita nak buat payment lah. Payment di sini hanya ada satu counter yang buka hari ni. Dah settle lah kita. Pergi mencari 1-2 coklat yang ada.
So sekarang ni kita nak gerak lah, makan sikit. Sebab kita pun tengah kerja ferry ni, katanya dalam 1.5 kena berkumpul. So kita cubalah makan apa yang ada, and then kita gerak. Kita gerak balik. Jom kita makan, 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 makan. Nasi, nasi satu. Okay, baik. So jom kita ambil nasi. Panas ni, kita rasa dah ni panas ni, bahang. Okay, terima kasih. Alright, so jom let's go. Dia nak gerak dah, dia orang dah semua dah rushing. So we go first, cause they already berkumpul. Dia tanpa melihatkan masa, kita gerak dulu. Go rushing, rushing. Makan pun kena rushing sikit lah. Lewat lah 10-15 minit. Coklat sikit saja. Saya nak beli barang lain tapi tak sempat lah. Baju ke. So jom kita gerak. So sedikit tip, jika anda nak melalui kawasan custom, anda tak boleh buat recording eh, sebab tadi saya kena delete. So tak boleh lah. Sebaik saya baru record waktu tu, tidak habis. Saya baru record waktu tu dalam seminit lah video saya tadi. So just nice. Kalau saya punya video tadi panjang, oh, tak boleh kata apa. Sebaik saya record seminit lebih eh. So short je lah, saya delete. So inilah kita akan beralih gerak daripada kawasan sini. So jom let's go. Sekarang ni ferry ni dalam keadaan pusing-pusing lah. Untuk patah balik, next go round, go round, balik. Okay, masih bang. Jom let's go. So kita nak gerak balik lah. Undui ya. So kalau nak shopping-shopping something, I think smartphone okey lagi, sempat lagi. Okay, jumpa lagi bro. Okay, jumpa lagi. Satu trip eh. Okay. Yep. Kita nanti eh. Okay, jap Nan. Okay. Jumpa lagi. Mana Encik Wan? Tunggu sini lah. Okay, so kita nak bergerak pulang sudah. Jadi Encik Wan, apa sepatah dua kata untuk event kita sepanjang 2 hari 1 malam di sini? Very fulfilling event, tiring but really worth it. Together we progress. InsyaAllah. Berjumpa dengan semua orang. Very happy. Have fun activities. Yeah. So now insyaAllah perjalanan kita balik. Okay, insyaAllah. Semoga selamat perjalanan insyaAllah. Okay, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita gerak dulu.